Dari kiri cepat jalan. Baris sedia. Cepatlah jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya nak tunjuk bagaimana manusia memberi peringatan ataupun mengarahkan tenteranya untuk membuat sesuatu. Dan Allah juga ada tentera-tentera Allah. Siapakah tentera Allah? Pastinya malaikat. Sebelum saya memulakan tazkirah pada malam ini, marilah sama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang yang beriman itu percaya dengan perkara yang ghaib. Dan malaikat juga benda yang ghaib. Kita duduk majlis ilmu pada malam ini. Malaikat banyak. Kalau Allah tunjuk malaikat, semua pakat lari malam ini. Betul tak? Jadi malaikat, kitab Ta'rifat mengatakan malaikat ini daripada perkataan Malaka. Bukan Pulau Malaka, bukan Gula Melaka. Tetapi kekuatan. Kekuatan untuk mendapati perintah Allah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya jin itu daripada api, manusia itu daripada tanah liat, dan malaikat itu daripada cahaya-cahaya Allah Subhanahu wa taala. Malaikat daripada cahaya, tidak ada ayah macam kita, tidak ada ibu, tak makan, tak minum, tak buat maksiat, taat kepada Allah, dan dia tidak ada daripada sifat-sifat manusia. Sebab itulah gelar sebagai malaikat. Dan malaikat juga, kenapa Allah Taala ciptakan malaikat? Mesti jadi persoalan kepada kita. Allah ni dah hebat. Kenapa nak cipta malaikat? Kerana Allah nak membuktikan kebesaran Allah. Allah nak buktikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita ingat balik sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi perang Badar. Kalau kita tengok, Rasulullah perang ni dengan 10,000 orang kafir. Rasulullah ada 300 orang sahaja. Bagaimana Rasulullah nak berlawan dengan 10,000 ini? Rasulullah doa kepada Allah, "Ya Allah, kalau peperangan ini tidak menang, maka Islam tidak ada masuk ke dalam pelusuk dunia sampai hari ini kita kenal Islam." Maka di situlah Allah turun malaikat. Kata ulama ada 30,000 malaikat yang turun di dalam peperangan tersebut. Itu yang pertama. Bila kita berdoa, malaikat akan turun kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kenapa Allah Taala ciptakan malaikat? Kerana Allah. Saya bagi analogi, satu analogi, contoh kita main video game. Ikutlah game apa kau, Pokemon ke, tak kisahlah apa, main game. Kenapa kita tak masuk dalam game tu duduk bertumbuk? Kenapa kita nak kena gunakan game? Begitu juga Allah. Bukan kata Allah itu main game, tak. Maksudnya Allah itu mengawal, suruh Rakib Atib, hang jaga da'i set ni. Di mana-mana duduk kiri kanan. CCTV Allah itu hebat. Kita duduk dunia pun malaikat tentera-tentera Allah jaga. Kita mati, siapa yang jaga? Munkar nakir. Bila kita di akhirat, siapa yang jaga kita? Ridwan dan Malik. Saya nak nyanyi sikitlah lagu, boleh tak? Kadang-kadang bukan nak ajak budak tadika, tapi kadang-kadang orang pun tak kenal siapa malaikat. Okey. Jibril, Mikail, Ridwan, Malik, Munkar Nakir, Ratib, Akib, Israel, Israfil, semuanya 10 malaikat kita hafal namanya. Maka 10 malaikat inilah yang menjaga kita, dan kita wajib untuk beriman kepada malaikat tersebut. Kerana apa kita kena beriman? Kerana dia daripada tentera-tentera Allah Subhanahu wa taala. Memang kita tak nampak, dan pada malam ini juga kita duduk dalam majlis ilmu, malaikat memayungi rahmatnya daripada Allah bersama kita, sehinggakan kita mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga kena mengikut daripada sifat-sifat malaikat. Apa dia? Istiqamah. Kalau kita boleh lawan malaikat, malaikat tak ada nafsu.
Tapi bila kita boleh beristiqamah jalan ibadah kita, kita ni lagi hebat daripada malaikat. Sebab apa? Malaikat tak ada nafsu. Kita ada nafsu. Tapi kita lebih hebat daripada malaikat. Kita lebih hebat daripada mereka. Dan yang kedua, kita kena jaga diri kita. Sebab tentera-tentera Allah ni ada. Ni Rokit Atib ada. Mati ada. Malik ada. Munkar Nakir. Akhirat ada. Ridwan dan Malik. InsyaAllah berimanlah kepada mereka. InsyaAllah didapati redha Allah dan syurga kita semua. InsyaAllah saya Da'i Said. Ngaji jangan spoil. Hidup biar sempoi. Wassalamualaikum.